Dular sebuah rumah hantu di Amerika Syarikat memberi peluang untuk orang ramai merasai pengalaman mendebarkan. Rumah hantu McMe Manor menawarkan $20,000 dengan cabaran perlu bertahan selama 10 jam dalam rumah berkenaan. Sepanjang 10 jam ini, pengunjung akan ditutup mata, dibaling dengan darah palsu, disedut ke dalam tanah, ditarik dan ditolak serta dikunci dalam peti. Seorang pengguna Twitter berkongsikan satu idea yang mungkin boleh digunakan bagi mengatasi masalah pembayaran tol dan kesesakan lalu lintas di negara ini. Hentian tol yang digunakan di Dubai kelihatan seakan tiang pintu gerbang. Pengguna hanya perlu melalui di bawahnya seperti biasa dengan meletakkan kad bayaran pada cermin kereta. Di England, pemilik kucing Siam Shirley Hare mengalami luka berpanjangan akibat dicakar kucing peliharaannya. Hasil pemeriksaan, dia mengalami penyakit sepsis, masalah organ, pneumonia dan necrotizing fasciitis NF, iaitu sejenis penyakit pada daging bawah kulit yang menyebabkan kegagalan pada tisu organ yang boleh membawa maut. Shirley diarah melakukan pembedahan tangan bagi mengelakkan kesan yang lebih teruk.